Masa untuk jus. Hari ini kita akan buat jus pisang. Orang Arab kata al-mauz bil halib. Ma yusamma bil mauz. Yusamma al-mauz bil halib. Apa yang diperlukan ialah susu segar dan air batu kiuk. Ais. Masukkan pisang. Dan sedikit ais, sedikit sahaja. Kita bukan nak buat ais blender tapi jus. Masukkan secawan susu segar. Dua sudu gula. Mauz bil halib siap. Sementara itu, pizza kita pun sudah masak. Pisang. Oh, panas. Minum petang kita siap. Kita cuba rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Fabulous. Gorgeous. Ya subhanallah. Dekat-dekat nak sama dengan Pizza Hut. Okay. Ya Allah.